Ya, Assalamualaikum and hi everyone So untuk video ni uh, Madam akan ajar chapter 1 Untuk SM015 Yang bertajuk number system Okay, so kita akan fokus kepada Subtopic 1.1 uh, Iaitu real numbers Okay, secara uh, basic Numbers ataupun nombor Kita boleh bahagikan kepada uh, Dua iaitu real numbers ataupun imaginary numbers. Okey, imaginary numbers ni adalah complex numbers. Okey, dia tak real. So, untuk real numbers macam Madam dah pernah explain, real numbers ni adalah nombor yang kita tahu dan kita boleh plot pada real number line. Sebagai contoh, number 3 1 over 2, 0.25 ataupun pi. Okey, kesemua nombor ni kita panggil dia real numbers sebab kita boleh lukis atau kita boleh plot position dia pada real number line. Cuma hari ni kita akan lebih detail di mana kita nak belajar bahawa nombor-nombor yang ini, okey, boleh dikategorikan kepada beberapa kumpulan under real numbers. Okey. So, kita akan belajar kalau tengok pada mind map ini bahagian real numbers ini. Okey. Ha, uh, kita akan tengok satu persatu. Okey, untuk lebih jelas kita tengok video uh, jadual yang di bawah ni, okey. Alright. Uh, first kali kita nak belajar kenal real numbers ni, kita kena tahu apa itu natural numbers. Okey, so ini adalah natural numbers, simbolnya adalah capital N. Okey, apa yang dimaksudkan dengan natural numbers? Natural numbers adalah counting numbers. Maksudnya, nombor yang kita guna untuk membilang. Okay, counting. So, sebagai contoh, kalau kita nak bilang bilangan pelajar dalam sesuatu kelas. So, kita akan start counting by one, two, three, four, five and so on. Okay, so natural number adalah nombor yang kita guna untuk membilang bermula dari satu sehingga seterusnya. Okey, next kita ada whole number. Whole number simbolnya adalah capital W. Okey, kita tengok pula apa maksud whole number. Whole number adalah natural numbers. Okey, natural numbers tadi kita dah tengok natural numbers yang ini, which is nombor untuk kita mem membilang. So natural numbers. Tetapi kali ni including the zero. Okay, so whole number adalah nombor yang bermula daripada kosong dan sambung dengan satu, dua, tiga, empat dan seterusnya. Okay, next kita ada integers. Okay, untuk integers simbolnya adalah uh, capital Z. Okay, jangan confuse dengan complex number yang itu kita akan guna simbol Z yang uh, small letter. Okey, untuk integers. Maksud integers adalah natural numbers again natural number, nombor yang kita guna untuk membilang. Negatif kepada natural number kita dan juga kosong. So, kita boleh katakan dekat sini integers mesti ada kosong. Okey. Kemudian counting numbers kita dan kena ada juga Negatif untuk kita punya uh, natural number which is negative 1, negative 2, negative 3 dan seterusnya. Next, kita pergi kepada rational numbers. Okay, rational numbers simbolnya Q. Okay, capital Q. Okay, untuk rational numbers, dia ada dua definition dekat sini. Ini yang pertama dan ini yang kedua. Okay, so kita akan pergi yang pertama dulu. Kita tengok. Rational numbers adalah numbers yang kita boleh tulis dalam bentuk p over q. Maksud p over q ni senangnya dia adalah dalam bentuk fraction. So apa-apa nombor yang berbentuk pecahan dan p serta q ini adalah daripada integers dan satu lagi syarat q di bahagian denominator ini tidak boleh equal to zero. Tak boleh kosong. So, apa-apa nombor sebagai contoh, kalau Madam tulis dekat sini, 1 over 2, 3 over 4, ataupun 5 over 2, negative 3 over 4, ataupun 7 over 1. Semua nombor ni kita boleh panggil dia rational number sebab dia berbentuk fraction. Okay numerator, denominator semua adalah daripada integers dan yang paling penting lagi denominator bukan kosong. So kita akan kata semua fraction ini adalah rational numbers. Okay, next kita pergi kepada definition yang kedua. Okay, untuk definition yang kedua, rational numbers boleh juga jadi, okay, decimal number yang dia repeat ataupun dia terminate. Okay, so Madam akan explain melalui contoh. Okay, katakan Madam bagi satu nombor which is 3.64. Okay, 3.64. Kita ada satu decimal number, 3.64. Dan kalau kita tengok di bahagian uh, belakang sini, means after tempat perpuluhan ni, dia punya uh, nombor berakhir atau stop. Okey, itu yang dimaksudkan dengan terminate. Dia berhenti pada 64. Tak ada dah nombor perpuluhan selepas itu. Bermaksud kita boleh katakan 3.64 ini adalah salah satu rational numbers. Okey, madam bagi contoh yang lain. Katakan kita ada nombor uh, 5.2727.. Okey, membawa maksud selepas tempat perpuluhan ni kita ada repeating numbers which is 27, 27, 27, 27 dan dia akan continuous. Okey, dengan 27 itu. So, kita boleh katakan nombor 5.2727 ini dia adalah satu decimal number yang nombor selepas tempat perpuluhannya berulang. Repeat. Okey, so kalau dia stop atau dia repeat, kita boleh kata dia rational numbers. And satu lagi contoh yang terakhir Madam nak bagi. Let's say kita ada 0.3 kemudian ada bar. Okay, kalau kamu jumpa ada nampak bar di atas uh, certain number. Okay, so bar itu membawa maksud nombor 3 itu berulang. Okey, nombor 3 itu berulang. Jadi dekat sini kalau 0.3 ada bar di atas 3, dia membawa maksud 0.3333 dan dia akan berulang. Okey, so again, kalau ada tempat nombor selepas tempat perpuluhan yang berulang, repeat, so kita akan kata dia rational numbers. Okey, next kita pergi kepada irrational numbers. Okey, irrational numbers. Sebenarnya irrational numbers ni adalah yang berlawanan dengan rational lah. Okey, so irrational simbolnya adalah Q bar. Okey, apa maksud irrational number? Maksudnya satu nombor yang kita tak boleh cannot be written as fraction. Kalau dia fraction dia rational. Kalau dia tak boleh ditulis dalam fraction dia adalah irrational. Ataupun dia adalah decimal number yang dia tak stop tak terminate dan dia pun tak berulang. Ha, jadi kita akan panggil nombor macam ni sebagai irrational number sebagai contoh. Okay, kita ada pi. Okay, pi ni kalau kita tukar dia kepada bentuk uh, decimal dia adalah 3 point 141592 dan dia akan terus lagi. Okey. So kalau kita tengok nombor ni, okey. Yang di bahagian belakang ni, dia tak stop, dia akan berterusan. Okey. Dan nombor yang di belakang ni dia tak repeat, dia bercampur-campur. Okey, jadi kita tak boleh kata dia rational. Nombor ini adalah irrational number. Okey, so pi adalah irrational number. Ada bagi lagi contoh lain contohnya adalah square root 3. Okey square root 3 kalau kita convert dia kepada tempat perpuluhan dia akan approximate to 1.732050808. Okey sama juga. Dia tak boleh ditulis dalam fraction. Dia uh, decimalnya tidak stop dan uh, dia juga tak repeat. Okey yang bahagian belakang ni So kita akan kata nombor ni sebagai irrational number Okay And boleh juga kita bagi contoh lain Contoh kita ada satu nombor 5.293273 dot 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 Okay So kita hanya tengok bahagian belakang sebab kita tahu dia decimal So bahagian sini Dia tidak stop Decimal dia berterusan And decimal dia tidak repeat juga Okey nombor di belakang ni tidak berulang jadi kita kata dia adalah uh, irrational number. Okey next kita pergi kepada real numbers. Okey apa itu real number? Simbolnya adalah capital R. Okey real number adalah semua nombor yang kita dah belajar di bahagian atas ini. Bermula daripada natural number sampai irrational number sebab semua nombor-nombor ini, bagi contoh yang di bahagian example ini, semua nombor-nombor ini kita boleh plot di atas real number line. That is why kita panggil semua ini sebagai real numbers. Okay. So next, Madam pergi kepada prime numbers. Okay, prime numbers, even numbers dan odd numbers adalah info tambahan yang perlu untuk kamu tahu secara umum. Okay, kita pergi kepada prime numbers dulu. Okay, prime numbers, apa yang dimaksudkan dengan prime numbers? Number that is only divisible by itself or one. Okay, so prime number, kalau kita dah belajar dulu daripada uh, sekolah, prime number akan bermula dengan 2, kemudian 3, 5, 7, 11 dan seterusnya. Okey, ini adalah prime number. Next kita pergi kepada even numbers. Okey, untuk even numbers, even numbers ni nombor genap. Okey, maksud dia nombor genap ni adalah nombor yang boleh dibahagi dengan 2. Okey, commonly biasanya kita familiar dengan positive even number which kita akan mulakan dengan 2, 4, 6, 8, 10 dan seterusnya nombor genap okey and last one kita ada odd number odd number adalah nombor ganjil dan dia berlawanan dengan even di mana maksud dia adalah nombor yang tak boleh dibahagi dengan dua lah sebenarnya so kalau kita ada positive odd number kita akan ada 1 3 5 7, 9, 11 dan seterusnya. Okay, so habis bahagian uh, explanation tentang real numbers, so semua ni sebenarnya kita boleh transform ataupun uh, nampak dalam bentuk Venn diagram macam ni. Okay, so Venn diagram ni untuk kita faham dengan lebih uh, jelas lagi kita akan bermula dengan natural numbers. Okay, natural numbers di bahagian sini. Natural numbers adalah counting numbers yang bermula dengan 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Okey. Kalau kita tambah kosong, okey, zero, dia dah jadi whole number. 0, 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Kemudian kita tambah lagi. 0, okey, 0, Kemudian kita ada counting numbers kita 1, 2, 3, 4 dan seterusnya Dan kita ada juga negatif bagi natural kita Iaitu negatif 1, negatif 2, negatif 3 dan seterusnya So negative of natural numbers ...zero and natural numbers akan jatuh pada kategori integers Next kita akan pergi kepada rational numbers iaitu Rational numbers adalah nombor yang dalam bentuk pecahan fraction ataupun dalam bentuk decimal sama ada decimalnya stop ataupun decimalnya berulang okey so itu rational number irrational number adalah nombor yang bukan fraction ataupun decimal yang bukan stop dan bukan juga repeating and semua ini kita panggil sebagai Real Numbers.